Hai semua, nama saya Anthony. Baru-baru ini The Edge telah mengemas kini 30 CEO dengan gaji tertinggi tahun lalu di kalangan 50 buah syarikat yang terbesar yang disenaraikan di Bursa Malaysia. Berikutan penularan wabak, pendapatan sesetengah CEO telah terjejas dengan ketara. Tetapi hari ini, kita tidak akan melihat kepada 30 CEO di Malaysia yang menerima bayaran tertinggi. Malah kita akan menyaksikan 6 CEO Bumi Putra yang menerima bayaran tertinggi sepanjang tahun 2020. Tetapi sebelum itu, jangan lupa untuk like dan share video saya dan juga subscribe di saluran saya. Di kedudukan ke-6 senarai CEO Bumi Putra yang menerima bayaran tertinggi ialah Encik Muhammad Muazzam Muhammad dari BIMB Holdings Berhad. Jumlah pendapatan beliau sepanjang tahun lalu ialah 3.12 juta, kenaikan 3.9% berbanding 3 juta yang diperolehi sepanjang tahun 2019. Beliau juga adalah CEO Bank Islam Malaysia, anak syarikat penuh BIMB Holdings. Pemegang saham utama BIMB Holdings ialah Tabung Haji, KWSP, PNB dan juga Amanah Saham Bumi Putra. Di kedudukan ke-5 ialah Datuk Khairul Saleh Ramli, MD dan CEO RHB Bank Berhad. Jumlah pendapatan beliau sepanjang tahun 2020 ialah 4.15 juta. Bagaimanapun, jumlah itu turun 15.26% berbanding pendapatan yang diterima beliau sepanjang tahun 2019 iaitu 4.89 juta. Tahun 2020 merupakan tahun yang mencabar untuk semua perniagaan termasuklah industri perbankan. Kumpulan merekodkan keuntungan bersih 2.03 bilion ringgit iaitu 18.01% rendah dari tahun 2019. Di tangga ke-4 ialah Dato' Jeffrey Salim Davidson, CEO dan ED Sam Darby yang mana pendapatan keseluruhan beliau sepanjang tahun 2020 berjumlah 4.52 juta. Penurunan 12.58% berbanding 5.18 juta yang dicatatkan pada tahun 2019. Kumpulan Sam Darby merekodkan perolehan 36.9 bilion ringgit Malaysia bagi tahun kewangan 2020 dengan keuntungan bersih menurun kepada 14% iaitu 820 juta. Keputusan ini dianggap cukup bagus kerana banyak perniagaan mereka ditutup untuk 2 bulan berikutan Perintah Kawalan Pergerakan pada tahun lalu. Kedudukan ketiga ialah Datuk Sulaiman Muhammad Tahir, CEO kumpulan AMMB Holdings dengan membawa pulang 6.64 juta ringgit sepanjang tahun 2020. Jumlah itu merupakan kenaikan sebanyak 58.19% berbanding 4.20 juta ringgit yang diterima sepanjang tahun 2019. Beliau mengetuai kumpulan perbankan itu dengan merekodkan 7.8% kenaikan di dalam perolehan kepada 4.2 bilion ringgit bagi tahun kewangan 2020, melonjakan kumpulan M-Bank sebagai salah sebuah daripada 3 bank teratas di Malaysia dari segi pertubuhan pendapatan. Menduduki tangga kedua iaitu Dato' Farid Alias yang merupakan Presiden dan CEO Maybank. Jumlah pendapatan beliau sepanjang tahun 2020 ialah 7.92 juta ringgit, meningkat 4.71% dari 7.57 juta ringgit yang diperolehi pada tahun 2019. Beliau memiliki pengalaman lebih 25 tahun di dalam pelaburan perbankan, kewangan korporat dan modal pasaran dengan beberapa institusi termasuk JP Morgan dan Khazanah Nasional Berhad. Di tangga teratas carta penerima bayaran tertinggi CEO Bumi Putra di Malaysia ialah Encik Afzal Abdul Rahim, CEO Time.com yang menerima bayaran 8.6 juta ringgit sepanjang tahun 2020.
jumlah yang sama diterima pada tahun sebelumnya. Beliau dikenali sebagai usahawan teknologi di pasaran dan juga menduduki di kerusi lembaga pengarah CIMB sebagai pengarah bebas. Sepanjang beliau menerajui Time.com, syarikat telah mencatatkan perolehan 1.2 bilion ringgit bagi tahun kewangan 2020 dengan keuntungan selepas cukai sebanyak 326.9 juta ringgit. Baiklah semua, itu sajalah perkongsian saya buat hari ini. Jumpa lagi. Bye!